Hai hampa, apa masak apa hari ni? Okey, saat ni aku bersihkan ni dulu. Lepas tu baru kita boleh start. Okey, basuh tangan. Lepas tu tadah ayam. Pasal kita nak rebus ayam. Rebus ayam, pakai ayam lah kan. Lepas tu apa buah ayam. Buka api. Lepas tu bila ayam tu dah menggelegak-gelegak, bubuh ayam. Okey, buah ayam. Lepas tu ni bahan-bahan nak buah kat dalam ayam tu juga. Ada kayu manis, jintan putih, jintan manis. Lepas tu ada lada hitam, tu bubur cube pati ayam, bubur cabai merah, bubur tomato sebiji. Lepas tu apa gaul je lah, gaul. Lepas tu bubur lah bawang. Alright. Lepas tu apa gaul. Bila dah siap, dah 30 minit, ayam dah masak, angkat ayam tu, bagi sejuk sekejap. Lepas tu ni bahan nak buat nasi lah. Nasi tadi, beras tadi, kalau apa guna beras biasa, tolong rendam 5 minit. Lepas tu kalau dah kata pakai basmati 30 minit. Lepas tu apa tumis saja bahan tu apa ni bau. Yang ni buah kunyit, buah garam, buah madu sikit. Lepas tu yang ni masuk je kat dalam beras yang hampa dah rendam 5 minit tadi. Sebab aku pakai beras biasa tau. Lepas tu hampa ceduk bahan-bahan yang ada dekat kuah yang hampa rebus ayam tadi. Okay, lepas tu lambat aku tuang sebenarnya. Lepas tu aku tambah ayam sikit. Lepas tu kan aku punya nasi ni terlajak ayam betul dah. Apa jangan buat macam aku tau. Nanti jadi tak elok. Tak elok sangat-sangat. Tapi rasa dia tak sedap. Okay. Lepas tu hampa bus cabai kering. Yang ni nak buat sambal dia lah. Bus cabai kering, bawang. Lepas tu hampa letak minyak. Nak tumis. Okay, tumis macam biasa. Lepas tu settle. Aku tak nak tunjuk tumis tu banyak-banyak. Sebab aku dah terbiasa buat tumisan tu. Okay. So bye. Thank you for watching. Bye.